Hai saudaraku, ni kita rasa tengok ni roti canai pun teluk mata tengok si portion ni macam mana. Ada ayam sekentui tengok nak rasa tengok original Thailand ni. Bismillah. Kita tengok. Bismillahirrahmanirrahim. Aroi mai. Dia lembut dah dengan lemak mai. Dia lembut dengan kuah dia lembut-lembut. Lepas tu kita try ni pula. Mana pergi? Okay, next menu. Okay, next menu. Tengok dia kita nak pilih.